Balong baru balik dari kebun Mesul. Dia hantar rumput Napier dalam episod yang lepas. Oh, pakai sini, pakai sini. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, cik-cik Pak Long. Apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Episod kali ini adalah sambungan daripada episod lepas. Kalau hangpa tengok episod lepas, Pak Long tebas rumput Napier di bahagian sini lebih kurang dalam jarak 18 kali 18 kaki macam tu. Pak Long pergi hantar kat Mesul. Mesul ada belah biri-biri, jadi Pak Long bagi kat dia saja. Sebab Pak Long tak mahu dah rumput Napier di bahagian sini. Untuk hari ini, Pak Long nak clearkan di kawasan yang Pak Long tebas rumput Napier ni. Pertama sekali, kita mesin dulu bagi clear. Nombor dua, kalau dan kita kena cangkui akar-akar umbi dia. Pak Long rasa tak dan sebab ni hujan duk mula mai dah. Let's go, buat kerja sikit-sikit, jom. Jangan jadi pemalas. Tengok betul-betul lah cara Pak Long mesin ni agak macam struggle sikit lah. Pak Long kena buat triple layer, kadang-kadang kena buat double layer. Triple layer ni bermaksud mula-mula kita masuk di rumput yang tinggi ni, kita balas atas dulu, serak bahagian atas dulu, lepas tu kita turun ke layer yang pertengahan, serak sekali lalu barulah kita rapat di bahagian bawah. Kalau tidak, terus nak pergi ke bahagian bawah memang tak boleh lah cik. Kalau rumput sampai dah takat paha ni, rumput bawah terus memang tak elok. Atas, turun sikit, turun sikit, turun sikit. Last sekali Pak Long dapat macam ni.
Pak Long baru mesin 1/4 daripada kawasan ni. Pak Long rehat sat. Letih cik, nampak macam mudah. Rehat sat nah. Cik, dalam keadaan badan kita yang kurang sihat ni, Pak Long masih tak sihat lagi. Tapi Pak Long jenis tak boleh duduk saja di rumah. Duduk saja di rumah lagi, lagi sakit. Main juga ke kebun. Tu yang Pak Long pakai topi tu. Tak mau bagi kena ayat hujan. Minum sat. Bismillah. Kita buat kerja kebun ni, cik. Kadang-kadang kita rasa diri kita tu mampu buat kerja, sedangkan badan kita ni tak mampu. Cik, Pak Long syorkan kepada hangpa, kalau hangpa pergi kebun, hangpa tak payah bawa air manis-manis. Bawa air macam Pak Long ni. Bawa air masak, air tapih, minum hak tu saja. Minum banyak bendalir. Ni, bendalir. Air ni sebagai bendalir. Kalau kita kekurangan air dalam badan, akan menyebabkan kita dehidrasi. Bahaya, cik. Dehidrasi, bahaya. Jadi, sentiasa minum air. Kalau kita tak dahaga pun tak apa. Minum air. Minum lagi. Bismillah. Cik, ni ada sikit lagi ni. Pak Long tunjukkan apa, Pak Long kongsi dengan apa. Cara double layer ataupun triple layer. Kita mula daripada atas sampai ke bawah. Ha ni, Pak Long kongsi dengan apa nak? Cik, kalau hangpa tengok tadi kan, Pak Long mesin secara mengunduk macam tu. Bukan apa, Pak Long rasa kadang-kadang benda macam ni lebih memudahkan Pak Long. Mungkin di kadang-kadang hangpa tak setuju, hangpa suruh Pak Long move forward, move forward. Dan Pak Long rasa mana yang terbaik untuk Pak Long, Pak Long buat. Kalau hangpa rasa benda yang Pak Long tunjukkan ni tak betul, minta maaf banyak-banyak. Nah. Cik, macam itulah cara mesin triple layer. Mula-mula kita buat di bahagian atas, tengah dan bahagian bawah. Bila kita buat macam tu, cik tengok clear terus. Pak Long ni kalau mesin, bukan takat mesin di bahagian atas, tengah saja. Rapat sampai ke tanah. Mau tengok, tercongkir tanah-tanah. Tu, tu, tercongkir tu. Tu, tu. India. Bila dah habis mesin ni, barulah perasan hari tu duk pesan kat orang. Kalau nak mesin rumput ni, seluar ni tariklah keluar daripada bot. Supaya ni sampah-sampah tak lari masuklah ni. Ni penuhlah dalam ni. Lupa, cik. Kalau mesin rumput kali ni menggunakan jenama Ogawa. Dan yang paling penting untuk rumput-rumput yang tinggi lebih kurang dalam 2 kaki tadi, kita menggunakan bata besi, cik. Kalau hangpa menggunakan mata tali, memang tak lepas lah. Sia-sia saja. Jadi, nak gunakan mata besi, kena berani. Kena ada sedikit pengalaman untuk nak menghayun. Sebab dia ada perbezaan dengan menggunakan mata tali tadi. Cek tengok sendiri. Alhamdulillah, Pak Long buat 18x18. Ini dia. Cerah dah, cek.
ni kawasan yang Pak Long rasa Pak Long kena buat sesuatu. Lepas ni Pak Long nak rehat sat, mungkin dalam video yang akan datang kita akan menggunakan tanah yang baru Pak Long pugak ni. Alright. Cik, hari-hari Pak Long mai ke kebun. Pak Long tak pernah miss mai ke kebun. Kalau Pak Long mai pun tak buat kerja, Pak Long bagi makan ayam, Pak Long mai tengok-tengok saja. Itu dah menjadi rutin kehidupan Pak Long bila Pak Long dah ada kebun Abah ni. Terima kasih banyak-banyak kerana Pak Mai tengok di channel Kebun Abah. Kadang-kadang Pak Long menceritakan apa yang Pak Long buat di kebun. Moga-moga dengan apa yang Pak Long tunjukkan ni boleh memberi satu semangat yang baru kepada hampa semua. Nanti Pak Long nak cerita sikit tentang rumput Napier ni. Rumput yang paling susah untuk dimatikan tapi senang untuk ditanam dan banyak manfaatnya. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak kerana Pak Mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long basah kuyup tapi sihat insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.